Alright nampak yang aku pegang sekarang ni adalah kita punya folding mini tool. Yang aku pegang ni adalah kerusi. Okey. Kerusi. Dia sangat senang sebab dia boleh tampung sebanyak 100 kg and dia punya material adalah Oxford fabric dan waterproof. Cara nak simpan dia pun sangatlah senang. See, dah boleh simpan. Jangan lupa like, follow and ada apa-apa salah just komen dekat bawah. Okey, itu saja daripada aku.